Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya berada di Stadium Nasional Bukit Jalil. Sementara tadi kami menyaksikan perlawanan antara Malaysia menentang Tajikistan apabila Malaysia tewas 0-2 ke atas Tajikistan dalam perlawanan Pesta Bola Mereka 2023. Sebegini meninjau pandangan penyokong Harimau Malaya selepas aksi perlawanan. Pada saya, tim sekarang dah okey. Cuma ada jugalah beberapa player yang perlu dibawa masuk. Seperti mungkin untuk backup kepada striker kita, Darren Lock, mungkin kita perlu bawa masuk. Sekarang Paulo Josu tak ada, mungkin kita kena cari beberapa lagi backup lah. Penambahbaikan, pada saya player-player kena maintain lah. Mana yang ada sekarang ni memang dah bagus, cuma kena tingkatkan lagi keserasian dan kena cari, mungkin Kim Bangun kena cari kena tambah lagi player-player yang tinggi, yang ada strength, macam kena tambah lagi player-player naturalisasi macam Paulo Josu dan lain lagi lah. Berdasarkan apa yang saya tengok waktu yang terdekat hari itu, iaitu lawan dengan India, saya rasa keselamatan utama ni dah mantap. Cuma di bahagian midfield lah mungkin perlu ada lagi, kena open lagi supaya ada competitiveness between all players, Malaysian players, sebab spot untuk wakil ke Asia Cup tu masih terbuka lagi. Jadi semua player Malaysia bagi saya perlu bersedia untuk dipanggil pada bila-bila masa, dan Kim Panggul lah mungkin sebab kita tak tahu ada kecederaan mungkin dalam masa terdekat. So bagi saya semua Malaysian player yang boleh wakil Malaysia, dia kena bersedia. Untuk tu saya rasa persediaan dari segi mental lah, sebab kita akan ini adalah satu cup untuk Kim Panggul juga. Jadi kita kalau boleh kita nak move sejauh yang boleh lepas daripada group stage, itu dah lebih baik untuk Malaysia. So saya rasa prepare dari segi mental dengan taktikal lah, sebab kita akan hadapi lawan-lawan yang kita pernah hadapi. Jadi kita daripada mentally dia, saya rasa semua kena bersedia untuk Asia Cup ni, tak kira siapa pun kesempatan utama yang akan diturunkan. Saya rasa wajar lah, tapi kita perbaiki sikit lah bahagian pertahanan tu. Nampak longgar lah. Yang lain semua solid lah. Ada Aiman dengan Faizal Halim. Bahagian tengah pun okey. Semua nampak baik. Rasanya kita perlu permainan tu, hantaran bola, permainan semua kena baiki lagi lah. Yang lain tu saya nampak memang terbaik lah. Puas hati. Cuma itulah, kita kena perbaiki silap mistik sikit-sikit lah. Macam kesilapan yang mudah lah. Itu membuatkan kita tim, satu tim tu problem lah kan. Mungkin down ke apa kita tak. Itulah. Bagi saya defense lah. Kalau ada pemain lain yang boleh diserap masuk, mungkin dia boleh diserap masuk. Atau pemain yang mana tak perform boleh digugurkan. Tactical so far dah okay. Cuma maybe player yang mana yang perform dekat league, mungkin boleh diserap masuk. Mental bagi saya itu atas player. Kalau player mental dia okay, strong, maybe boleh perform.